8 gelaran nama kereta yang ada nama haiwan dan nama dia memang pelik-pelik. Yang ada kereta dekat Malaysia ni. So korang jangan terkejut sebab dalam video ni korang akan dengar banyak macam-macam nama haiwan yang diorang letakkan dekat dalam kereta Macam-macam, tapi actually nama haiwan ni yang letak kat nama kereta ni bukan dekat Malaysia saja tapi satu dunia kan. Contohnya Viper, Cobra, Beetle, Impala, Jaguar, Cheetah, Puma, Panda, macam-macam jenis binatang ada dekat kereta kan. Tapi dekat Malaysia ni, orang Malaysia lagi kreatif. Diorang main suka, diorang je letakkan gelaran nama kereta yang diorang suka ikut diorang rasa sesuai kan. Contohnya macam Atos, Maknya, Honda Accord Stapler, Mercedes Belalang, kereta Ustazah, kereta Cikgu, Dugong, itu ini kan. Macam-macam. So ini adalah 8 gelaran nama kereta yang ada nama binatang, haiwan dan nama dia pelik-pelik. So sebelum kita teruskan, macam biasa bantu saya untuk klik button like dan klik button subscribe dekat bawah video ni. So, jom. Nombor 8. Proton Persona Lipas. Ini adalah salah satu nama haiwan yang ada dekat dalam kereta dekat Malaysia ni Persona Lipas. Kenapa dia orang panggil Persona Lipas kan? Saya pun tak tahu, mungkin bentuk dia macam gitu tapi agak tak adil, agak kejam lah kan panggil Lipas kan. Dah tak ada nama lain ke kan? Actually Proton Persona Lipas ni adalah sebuah segmen B daripada Proton yang menggantikan Proton Persona yang sebelum tu, ataupun boleh katakan legasi daripada Proton Wira. Proton Persona Lipas ni adalah mula-mula dilancarkan pada tahun 2016 yang mana dia diambil daripada Proton Iris asalnya. Lepas tu daripada sebuah hatchback tu dijadikan sedan. Sebab tu bentuk dia mungkin jadi pelik sikit macam itulah, sebab biasanya kereta sedan yang dijadikan hatchback macam Honda City sedan, lepas tu dia potong dijadikan hatchback. So biasanya yang kereta kalau dia design daripada sedan menjadi hatchback okey. Tapi kalau hatchback dulu lepas tu baru jadi sedan, dia jadi macam weird sikit lah kan. Contohnya macam Mazda 3. Mazda 3 tu memang didesign khas untuk menjadi sebuah hatchback, tapi kemudian baru dijadikan sedan. So itu bentuk sedan tak berapa cantik. So it's happen sama macam Proton Iris kepada Proton Persona. Tapi apapun kelebihan Proton Persona ni, sebuah kereta yang baik, salah satu handling kereta bawah 100,000 yang paling best dan ada boot space yang besar. Nombor 7. Toyota Avanza, kereta Ustazah. So siapa pernah pakai Avanza dekat sini, korang terasa macam alim-alim sikit tak? Macam Ustazah kan? Actually dia ada dua. Satu Avanza, kereta Ustazah yang biasa orang gelar. Satu lagi Innova, Toyota Innova, kereta Ustaz ataupun kereta pengetua. Entah daripada mana, entah pengetua dia dengan Ustazah dia seorang je pakai kereta ni. Lepas tu dia dah gelar kan, semua orang pakai kereta ni dah jadi Ustazah. Kan? So actually Toyota Avanza ni mula-mula diperkenalkan dekat Malaysia pada tahun 2005. Pada waktu tu harga dia memang sangat murah, lagi murah daripada Myvi yang hari ni, lebih kurang bawah 60,000 pada tahun 2005. Tapi waktu tu spek dia memang macam apa pun tak ada kan, ABS, EBD, airbag tak ada. Tapi apa yang saya boleh katakan, kereta ni dicipta daripada leather frame, bermaksud kereta ni tahan lasak. Itu kelebihan Avanza maupun Innova. Cuma bila kereta yang dibina di atas platform leather frame ni, handling dia memang macam sampan. Siapa yang pakai kereta Avanza ataupun Innova, duduk belakang sekali, driver terlaju sikit, terlanggar bonggol jalan kan, confirm yang belakang sekali tu melompat. Tapi biasanya kenapa orang letakkan Avanza ataupun Innova ni sebagai kereta Ustazah, kereta Ustaz kan? Disebabkan mungkin biasa orang anak ramai yang pakai kereta ni kan. Nombor 6. Ford Mustang, budak MLM. Actually Ford Mustang ni satu kereta yang dulu orang macam budak kereta kan, tapi dia bila sampai satu zaman tu orang dah label kereta Mustang ni macam ni budak-budak MLM je, budak-budak nak show off je. Sebab apa? Sebab Ford Mustang ni bentuk dia nampak macam mahal. Kalau orang tak tahu, kereta ni memang kereta yang mahal bentuk dia memang cantik, nampak macam ganas bunyi dia kan. Tapi actually sebenarnya Ford Mustang sekarang harga dia dah murah. Dah boleh dapat harga bawah daripada Honda Civic yang baru sekarang pun boleh dapat dalam 160 untuk Mustang 2.3 EcoBoost. Tapi kelebihan bagi saya Ford Mustang ni, dia adalah sebuah sports car yang agak praktikal. Walaupun dia dua pintu, tapi seat belakang dia masih boleh duduk dan dia ada ruang boot
yang agak besar juga, saiz lebih kurang macam boot space Proton Saga dan 300 liter lebih. Tapi apa yang kekurangan untuk Ford Mustang ni adalah handling dia memang potong lah kan. Memang sampan kau-kau, especially untuk 2.3 EcoBoost. Tapi at least dia ada daripada segi dia punya design ganas dan prestige. So kalau korang yang baru mula-mula berniaga ataupun baru nak buat MLM, nak convince orang ramai kan, nak close korang punya kawan-kawan, saudara mara untuk join korang punya MLM, korang boleh beli Ford Mustang MLM. Nombor 5, kereta peti ais Alphard dan Vellfire. Actually ini kereta yang zaman-zaman dulu pun pernah Proton ada buat Proton Juara. Diorang panggil kereta mesin basuh bergerak kan, peti ais bergerak. Kalau zaman-zaman dulu, seingat saya, kalau orang jumpa Proton Juara ni atas jalan, diorang akan baling batu, diorang akan rejam batu kan. Begitu macam buruknya kereta yang macam gini kan. Tapi zaman sekarang ni, sekarang dia dah terbalik. Kereta-kereta macam ini dia dah jadi trend dekat Jepun. Kalau korang pergi kat Jepun, boleh katakan lebih daripada 50% kereta-kereta atas jalan raya dekat sana memang berbentuk kotak macam gini Ada macam Alphard, Vellfire kan, Serena, macam-macam lagi. Itu yang ada kat Malaysia. Yang tak pernah masuk kat Malaysia, macam-macam lagi, daripada saiz besar, saiz sederhana, saiz kecil, step wagon, Voxy, macam-macam. Tapi dekat Malaysia, diorang gelarkan kereta-kereta macam ni kereta peti ais. Actually ada kelebihan kalau design kereta tu dia berbentuk kotak macam gitu, dia seolah-olah lebih praktikal ataupun memenuhi ruang. So sebab tu kereta-kereta konsep kotak ni dia lebih popular ataupun tengah trend dekat Jepun sekarang ni. Nombor 4, Honda City, kereta cikgu. Ini pun saya selalu sebut dalam video-video saya sebelum ni. Kalau review Honda City mesti sinonim dengan kereta cikgu kan. Actually mulanya Honda City ni digelar sebagai kereta cikgu bukanlah generasi yang ini, tapi sebenarnya generasi yang dulu, zaman 2005, generasi yang keempat. Korang ingat tak yang bentuk dia tak tahu mana satu depan mana satu belakang tu kan. Kan itu memang kereta cikgu lah kan. Zaman tu memang banyak cikgu-cikgu sekolah pakai kereta tu. Dan waktu tu dia mula perkenalkan dengan IDSI. Korang ingat tak? Waktu zaman tu diorang belum letakkan lagi dia punya iVTEC ke dalam Honda City. Dan Honda City yang ini famous zaman dulu. Cuma design kereta Honda City generasi keempat tu bagi saya, kalau back on tahun bawah 2010 tu memang nampak cantik lah kan. Tapi bila sekarang kita tengok balik, nampak pelik. Sebab mana satu depan nak masuk pintu tu salah kan. Salah, tu buka pintu belakang. Sebab bentuk bahagian depan dia dengan belakang dia macam pelik. Macam depan tu belakang, belakang tu depan. What? Tapi apapun, waktu zaman tu, era design kereta yang macam gini memang popular. In fact, Honda City ni antara kereta yang pertama perkenalkan konsep yang macam gini Dan top 3, kita dah nak masuk ke dalam top 3 Korang rasa apa kereta yang mendapat gelaran pelik-pelik yang boleh dapat nombor 3? Nombor 3, Pro 2 King Myvi. Hail Myvi. Tunduk, ampun tuanku. Pro 2 Myvi ni kalau tak masuk dalam list ni, budak-budak ramai orang owner Myvi akan marah kan, sebab dia lah king, sepatutnya dia nombor 1, tapi come on, no way Actually Myvi yang mana mula-mula diletakkan nama king ni kan. Actually Pro 2 Myvi yang mendapat gelaran king ni adalah Myvi yang daripada dulu lagi, bukan Myvi yang sekarang. Cuma baru-baru ni je diorang bagi nama kan. Dan Pro 2 Myvi ni actually mula-mula diperkenalkan, launch pada tahun 2005 sampailah sekarang. Diorang ada 3 generasi So sekarang dia dah jadi Myvi Gen 3. So kenapa diorang panggil Myvi ni King of the road kan? Puncanya disebabkan Myvi ni paling banyak berlanggar atas jalan, accident sana sini. Lepas tu Myvi ni juga yang banyak buat benda yang pelik-pelik kan, terbenam dekat situ, masuk banjir, naik atas bumbung, rempuh kedai kan. Actually bukan salah Myvi, tapi disebabkan populasi Myvi di atas jalan terlalu banyak. Jadi possibilities untuk kereta yang buat macam gitu terkena kepada Myvi adalah possibilities dia tinggi. Sebab apa? Kalau korang nak tahu, Pro 2 Myvi ni dia dah menjadi top selling, most selling model of the year untuk lebih daripada 10 tahun berturut-turut daripada tahun mula-mula dia dilancarkan. So tak hairanlah kenapa kereta ni banyak atas jalan raya dan kenapa
biasanya kalau accident itu ini possibilities tu terkena kepada Myvi tu tinggi. That's why. So bukan salah Myvi, cuma baru-baru ni je. Tahun lepas je 2023 Myvi dia tak jadi nombor 1. Tahun lepas yang most selling model kat Malaysia ni adalah Pro 2 Beza. So that's it. Pro 2 Myvi, king of the road. Raja jalanan Nombor 2, Honda Civic. Honda Civic ni banyak versi dia punya haiwan dia. Yang popularnya of course Civic Ketam ada, Civic Dolphin ada, Civic Mayat ada, macam-macam Civic ada. Dan yang Civic dipanggil Civic Ketam ni adalah Civic yang last generation 2016 sampai 2022, iaitu kalau korang tengok lampu belakang dia macam sepit ketam dia macam ada macam gitu kan. So boleh dikatakan Honda punya design untuk Honda Civic ni memang berani. Tak pernah lagi ada mana-mana konsep kereta yang perkenalkan lampu belakang yang macam gitu. Itu satu je. So Honda Civic ni boleh dikatakan menjadi idaman jejaka lah dekat Malaysia ni kan. Semua budak lelaki yang baru lepasan SPM ke, baru lepas universiti, college ke kan, kebanyakan idaman diorang nanti nak beli kereta, nak beli Honda Civic. Kalau dapat Honda Civic memang best lah kan. So itu adalah zaman sebelum ni, sebab tu jualan Honda Civic sebelum ni memang sangat-sangat laku. Cuma sekarang kita dah masuk era SUV, so macam choice kepada SUV tu lagi banyak kan. Dan kalau kita back tengok market 15 tahun yang lepas dekat Malaysia ni, agak payah mana-mana kereta, mana-mana brand nak buat ataupun nak sukseskan, nak jual diorang punya sedan segmen C dekat Malaysia ni. Tak kira Corolla, Altis, Lancer, Inspira, Preve, whatever kan. Apa-apa sedan segmen C memang agak susah sikit nak compete, sebab dekat situ adanya Honda Civic. Sebab rakyat Malaysia memang gilakan Honda Civic. Especially antara the most successful model untuk Civic adalah Civic Ketam. So apakah kereta yang mendapat gelaran nombor 1? Dan actually kereta yang mendapat tangga nombor 1 ni adalah kereta yang pelik sikit sebab kereta ni dia dua alam. Dia boleh berjalan dekat darat dan dia juga boleh berjalan dekat dalam air. Nombor 1, Toyota Vios. Kenapa Toyota Vios mendapat gelaran nombor 1 dalam carta ni? Sebab dia bukan hanya ada satu gelaran nama, tapi dia ada banyak gelaran nama. Setiap dia punya generasi mendapat gelaran nama haiwan dalam air. Sebab tu Toyota Vios ni dia boleh jalan dekat darat dan dia juga boleh jalan dekat dalam air. Sebab untuk generasi yang sebelum-sebelum ni dia pernah mendapat gelaran nama Vios Dugong, Vios Curly, Vios Jerong, dan yang terkini Vios paling baru sekali adalah mendapat gelaran Vios Pari. Kenapa korang suka letakkan nama ikan kat dalam Vios ni? Kan dugong semua boleh masuk dalam air kan? Boleh masuk banjir tak kereta ni? Actually, Toyota Vios ni walaupun banyak generasi, tapi daripada generasi yang awal tahun 2000 sampailah sekarang, actually enjin dia tak banyak bertukar tau. Dia masih lagi banyak menggunakan 2NRVE. Kan, enjin yang sama 1.5 liter. Toyota Vios ni adalah sebuah segmen B daripada Jepun, daripada Toyota, yang sama juga konsep dia macam Honda City. Cuma Honda City adalah keluaran Honda, tapi Toyota Vios adalah keluaran Toyota. Kalau nak bandingkan, memang kereta ni compete each other side by side. Macam Lee Chong Wei dengan Lindan, ataupun Liverpool dengan Manchester, bukan United City sorry, United awak tu dah liga lain lah kan. Antara kelebihan Toyota Vios ni, dia boleh katakan jimat minyak kan, tahan lasak, dan boleh dikatakan ada juga prestige dia kalau orang pakai Vios ni kan. Toyota Vios masih lagi sebuah kereta yang successful walaupun sampai sekarang. Yes, dia ada reputasi dia yang sangat baik. Vios tak pernah tukar nama daripada dulu sampai sekarang dia pakai je nama Vios sebab dia ada reputasi baik. Tahan lasak, minyak jimat, tak mudah rosak. Kalau rosak pun maintenance tak mahal, servis tak mahal kan. So that's kereta yang mendapat gelaran nama nombor 1, nama haiwan dan nama pelik-pelik. Actually banyak lagi nama-nama kereta yang pelik-pelik, nama-nama binatang dekat dalam kereta kat Malaysia ni, macam kereta katak lah, kambing lah, macam-macam. Korang rasa ada tak lagi nama-nama yang pelik-pelik kereta ni, kereta kebal ke apa kan yang saya tertinggal? Kalau ada, sila korang komen dekat bawah ni, saya nak tengok. Mungkin saya pun tak pernah tahu nama tersebut. So that's it, thank you. Komen kat bawah ni apa lagi konten-konten yang korang nak saya buat, videokan untuk YouTube ataupun TikTok dan sebagainya. Thank you so much guys. Macam biasa, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button
subscribe dekat bawah video. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah dari Nas & Co. Salam strategi. Fight. Kongtu. Bye.